Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Cikgu hari ini nak buat satu video tutorial macam mana nak buat site. Okey. So first awak masuk dalam email MOE awak untuk ketua kumpulan yang nak create the site. Okey, awak pergi ke bahagian yang ada banyak ada berapa 9 button ni kan. Okey, kita pergi ke cari bahagian site. Okey, kita ni macam nak buat blog kita lah kan, tapi kita kena Google site. Okey, so apa yang awak kena buat, awak akan jumpa window ini. Okey, so awak pilih blank site, blank site. Alright. Okey, so apa yang akan keluar, yang akan keluar window ini. Okey, apa yang akan keluar kat window ini. Okey, tajuk kita sekarang ni kita nak buat, okey, peralatan optik. Betul tak? Okey. So peralatan optik. Awak perlu membuat satu kajian, okey, ke atas beberapa peralatan optik. Okey. Dalam kumpulan awak ada 4 orang. Okey, 4 A memang 4 orang dalam satu kumpulan. Okey. So awak kena, contoh kalau dalam 4 A, awak dalam satu kumpulan tu kena ada 4 instrumen yang berbeza dan awak buat kajian terhadap ni. Okey, dan empat-empat itu dikombinkan dalam satu site. Cikgu tak nak buat PowerPoint dah. Awak bukan standard awak dah PowerPoint tu. So kita upgrade jadi satu site yang boleh digunakan oleh semua orang. Okey, bila kita dapat link kita boleh tunjuk. Okey. So daripada sini, ini adalah home lah, home page. Okey, home page, apa macam mana kita nak ubah dia punya rupa semua kan, itu bergantung pada awak. Awak boleh explore, awak boleh explore. Okey, ini dia punya tajuk depan. Okey, so awak juga boleh change image kat sini. Awak carilah optik kan. Okey, so boleh search. Okey, nak upload gambar sendiri pun boleh daripada komputer awak. Optik kan. Okey. Optik instrument. Okey, contohnya nak pakai ni ke, tengok kesesuaian lah. Okey, kesesuaian. Tengok kalau macam ni tak nampak sangat kan. So dia akan blurkan sikit. Dia akan adjust sendiri. Okey, so first page awak nak letak apa? Awak nak letak pengenalan. Contohnya nak tulis pengenalan ahli kumpulan, contoh pengenalan ataupun abstract. Apa saya je. Okey, abstract. Okey, so awak boleh buat catatan sikit. Okey, mengenai abstract heading kan. Okey, so awak boleh tukar. Okey, bagi cantik sikit kan. Okey, boleh write down everything here. Okay. And then lepas tu nak perkenalkan ahli kumpulan ke. Okay, next. Insert lagi text box. Okay, awak boleh copy juga. Ini pun boleh copy. Okay, so yang ni kena bawa ke bawah. Okay, sorry. Okay, kena bawa. Yang ni ahli kumpulan. Contohlah ahli kumpulan. Awak boleh lagi kreatif sebenarnya. Ahli kumpulan. Okey, so tarik je text tu. Image pun boleh tarik, tapi semua image ni perlulah okey, boleh upload. Okey, ataupun select daripada mana? Daripada okey, My Drive. Okey, ni lah semua ni. Awak boleh select daripada Google Drive. Okey, so next. Okey, seterusnya apa yang kita perlu buat? Okey, apa-apa perubahan yang awak buat di dalam Google site ini, awak perlu publish. Okey, so kita bagi nama dulu. Okey, contoh peralatan optik, peralatan optik. Okey, contohnya 4A, siapa ketua kumpulan, nama kumpulan ke tak kisah, kumpulan 1, macam tu. Bagi nama macam tu lagi bagus sebab cikgu dapat kenal kan. Okey, so bagi nama file macam ni. Okey, dan then publish. Okey, apa, tengok dia terus keluar nama awak punya web mail kat sini, contoh kan.
Okay, so kita publish. Okay, so selepas itu apa yang kita perlu buatkan, publish tu dah lambat-lambat pun boleh, tapi tiba-tiba lah kang hang lah internet kan, baik kita publish dulu cepat-cepat. Okay, so next apa yang kita perlu buat. Okay, semua dah ada pengenalan, nak isi gambar aku kat sini, isi gambar awak kan, semua boleh. Awak boleh buat macam-macam layout. Okay, contohnya layout macam ni, ha, nak tambah apa, semua boleh. Okay, so awak pilih layout ni di sini. Alright. Okay, so lagi, okay, seterusnya, okay, pages. Okay, pages ni adalah untuk awak buat button-button, agar awak boleh pergi ke page-page lain untuk menerangkan, mengkaji satu-satu jenis peralatan. Contohnya, ahli kumpulan yang pertama memilih teleskop. Okay, so dia akan kaji pasal teleskop, gambar rajah teleskop, semua buat bersungguh-sungguh lah. Kalau boleh, kalau awak boleh tunjukkan awak membina teleskop tu pun, ataupun cari-cari link di YouTube yang ada berkaitan dengan untuk pembinaan simple teleskop pun boleh. So awak mengkaji benda tu bersungguh-sungguh, mencari data, okay, untuk awak lengkapkan page awak itu. So macam mana kita nak buat page? Okay, yang tadi insert. Okay, now kita dekat page, kita buat kat sini tambah. Okay, tambah ni page. Contohnya, okay, teleskop. Okay, dan okay, awak nampak dia akan keluar kat sini. So awak punya tajuk pun dah lain. Jadi teleskop kat sini, kita tukarlah image. Kita select image. Okay, so ini kreativiti awak. Okay, kreativiti awak. Let's go. Okay, contoh kan, cantik-cantik gambar banyak-banyak cantik kan. Okay, so awak boleh cari gambar yang cantik-cantik. Then okay, kalau tak nak adjust, awak boleh buat adjust kat sini. So nampak tak, kalau pergi kat home, pergi balik dekat ini, macam website, macam website. Okay, so awak dah buat yang ni, link yang ni. Kalau nak tambah lagi, so pergi dekat home lagi. Okay, so awak tambah lagi. Okay, awak tambah contoh apa lagi, cermin mata. Cermin mata pun boleh juga. Cermin mata. Okay, so awak buatlah pasal cermin mata semua. Okay, so macam mana nak insertkan apa-apa benda-benda tadi. Okay, first kali boleh ambil image ini, tapi kadang-kadang dia tak masuk tau. Okay, so better ambil daripada drive. Okay, kalau drive tu, kalau apa-apa yang memudahkan untuk site dalam kita punya email ni, sebenarnya kita kena simpan semuanya di dalam Google Drive email tersebut. Okay, contohlah gambar apa, saya tak ada gambar pasal ni kan. Contohlah apa. Okay, so awak nak letak gambar, awak adjust, and then text. Okay, so text ini awak boleh explain the picture dekat sebelah. Okay, buatlah apa-apa pasal cermin mata kan, tak kisah. Okay, so ini adalah cara paling simple untuk awak membuat sites. Okay, awak boleh explore banyak lagi sebenarnya kat sini. Saya rasa awak lebih pandai. Okay, so ini cara basic, okay, untuk awak, okay, mencipta sebuah site. Dan jangan lupa, okay, selepas buat semua tu kena publish. Okay, kena publish. Okay, bila kita dah publish, baru kita boleh preview. Okay, nampak? Tada! Okay, so dia dah jadi macam bentuk apa? Cermin mata. Okay, bentuk website. Okay, so ini dah settle. Bila kita dah publish tu, kita nak tengok view kita punya website cantik ke tak, mana lagi nak alter kan.
Okey. So, seterusnya cikgu nak ajar, okey, cara share kepada kawan satu group. Okey. Contohnya Hafizan buat. Okey. So, kawan dia Adam, Dayana, Pang. Okey. So, contoh. So, macam mana kita nak share, okey, supaya kawan kita boleh edit untuk bahagian dia. Okey, jangan usik bahagian orang lain. Edit bahagian dia sahaja. Okey, so macam mana? Okey. Pergi dekat button tadi. Oh, sorry. Pergi dekat button ni. Gambar orang share tu. Okey. Lepas tu, okey, tolong share dengan saya juga eh. Okey. Tu tolong share dengan saya juga. Saya boleh tengok. Okey, so saya nak okay, awak boleh share dengan kawan apa? Siapa nama awak punya? Okey. Kawan-kawan di dalam email kawan-kawan awak kena letaklah email kawan-kawan awak di dalam ni link ni. Okey. Lepas tu dan macam tu. Okey. So bila awak dah share, so okey change. Okey, so kita kena okey. Editor. Tak boleh editor juga eh. Okay, publish dan okay, so bila kita dah share dengan orang tu, so kita akan setting kat sini editor can publish. Okay, can publish okay, add a new people. So orang yang kita share tu boleh edit. Okay, kalau ada masalah, okay, boleh tanya cikgu. Okay, Cikgu Rehan dengan Cikgu Rahimah. Okay, untuk membina site group awak. Okay, topik peralatan optik. Okay, cuba cari benda-benda yang rare selain daripada teleskop. Awak kaji benda lain dan boleh cari ray diagram dia untuk nampak lebih menarik. Okay, so semua so ini adalah cabaran untuk awak untuk projek. Okay, kita secara online. Okay, so sekian. Terima kasih.